Okay dalam whatsapp group kita 2323 tu saya ada upload dua apa Dua pdf dan pdf tersebut adalah uh, isentropic flow Okay satu pdf yang agak ringkas yang kedua adalah pdf yang agak detail So uh, yang saya share di sini Okay uh, ini adalah table yang uh, agak ringkas dan satu lagi adalah table yang agak Eh, ini, yang ini adalah table yang agak detail dan ini adalah table yang agak ringkas. So, di dalam table ini, uh, pelajar boleh lihat bahawa di dalam uh, table ini kita ada uh, uh, ada mark number, ada P over P node, Rho over Rho node, T over T node dan A over A star. So, jadi saya harap pelajar dapat faham P di situ membawa maksud pressure at any point. P naught ataupun P zero membawa maksud pressure at stagnation point. So maksudnya, sekiranya kita, uh, maksudnya di sini ialah, saya usahakan, so sekiranya kita ada convergent divergent nozzle, kita ada satu point di sini, so pada point ini mungkin menghasilkan nilai pressure. So kita mungkin kat sini ada katakan 100 kilopascal. So sekiranya kita immediately stop the flow, maksudnya kita tukar keadaan pada point ini immediately kepada stagnation point. Maksudnya kita stop kan. Oleh itu pressure mungkin increase. Oleh itu ratio untuk dia increase kita boleh baca daripada table ini. Okey daripada column ini. Itu maksud dia. So jadi untuk row over row node, so kita boleh baca daripada table ini T over T node dan A over A star. So kenapa A di sini kita tak pakai A over A node? Okay, kerana kalau kita guna uh, A over A node, kita kata kita tidak boleh uh, menulis di dalam graph, eh, di dalam table. Kerana apa? Stagnation point kita kata mungkin berlaku banyak tempat atau di mana sahaja yang kita nak. Oleh itu kita tak dapat nak spesifikkan di manakah nilai A tersebut. So jadi apa yang uh, selalunya ataupun cross sectional area yang fix ialah cross sectional area pada critical point. Oleh itu kita buat A over A star Okay, tu, tu trick dia. So, jangan, saya harap sebab uh, pernah berlaku pelajar dia dia kata oh table ni salah ni patutnya A over A not ni. Dia dia pandai-pandai ubah. So awak jangan pandai-pandai ubah. Table ni betul dah. Okay eh? Okay, kerana dia tengok okay P over P not, row over row not, T, T not, uh, A mesti A not ni. Okay, so so jangan awak jangan ubah kerana memang betul table ini A over A star. ke A asterisk. So yang uh, ini yang pertama. Kedua, awak kena faham bahawa table ini dibuat berdasarkan spesifik gas. Maksudnya, kalau kita ada convergent divergent nozzle dan gas yang dimasukkan di dalam ini katakan helium. So awak tak boleh nak just ambil table dan menyelesaikan masalah. Uh, second thing yang awak kena Uh, apa verify daripada table yang awak ada ialah awak kena make sure table tersebut sesuai dengan gas tersebut. Contohnya di mana nak tahu selalunya orang akan baca pada headline di sini. So dia tulis kat situ isentropic flow for a perfect gas K sama dengan 1.4. So ini K sama dengan 1.4 akan refer kepada air. Maksudnya udara biasa. Sekiranya awak ingin uh, mengira berkaitan dengan helium, awak kena pastikan awak ada table berkenaan dengan gas helium. So gas helium mungkin 1.37. So jadi awak kena ambil K 1.37 then baru awak boleh selesaikan. Tu so, so itu yang pertama. Okay yang ke seterusnya ialah awak kena alert kadang-kala. -kadang, okay, kadang-kala -kadang ada Table ataupun ada uh, table yang dia, dia letak dalam keadaan terbalik. So kita tengok yang ini ya. Uh, mungkin ni. Okay sama aja. So ada table yang diletakkan dalam keadaan terbalik. So terbaliknya tu di mana? Okay. Di sini kita ada T over T node. Ada sesetengah table dia menggunakan T node over T. So dia akan dapat nombor yang agak besar lah. Dia akan dapat instead of 0.1 for 0.3, 0.2 mungkin dia dapat 1 point something, 2 point something and so on. Okay, jadi uh, awak kena faham apa yang dia beri. Table tidak salah tetapi pastikan pengiraan kita betul. So kalau dia tulis T over T not, silakan awak kena buat dalam keadaan T over T not dan sekiranya dia beri T not over T, so uh, apa nama tu awak kena gunakanlah T not over T. Kerana apa? Kerana kalau kita lihat nota kita yang tadi, kita mengira dalam keadaan t not over t sedangkan di dalam table di sini adalah t over t not so jadi maksudnya di sini awak kena alert tentang penggunaan table dan sebagainya uh, saya lupa nak cakap tadi cara penggunaan table tu ialah so andai kata kita ada satu point di sini Okay, dan kita kira point di sini mungkin mark number dia sama dengan 1.8 so jadi kita tengok dalam table di mana 1.8 oh di sini 1.8 oleh itu, sekiranya kita ingin mengira apakah uh, stagnation pressure atau uh, stagnation temperature, stagnation density, kita boleh menggunakan ratio di sini. Okey, itu yang uh, apa nama tu kegunaan asas table ini. Di dalam tutorial nanti saya akan tunjuk uh, penggunaan table dan juga pengiraan, uh, pengiraan. Okey, cuma saya uh, tak dapat nak tunjuk secara serentak saya harap ketika saya menunjukkan tutorial berkenaan dengan apa nama tu pengiraan yang menggunakan table, dia harap pelajar boleh membuka PDF ini sendiri di komputer masing-masing. Okey, uh, sampai sini ada apa-apa permasalahan ke? Okey, kita pergi kepada tutorial nombor lima. Okay, saya skip terus kepada tutorial nombor 5 kerana uh, sebenarnya tutorial 1 2 3 4 tu saya ambil daripada apa uh, saya ambil daripada buku dan saya rasa pelajar boleh uh, buka buku dan tengok tutorial 1 hingga 4 kerana ia straight forward menggunakan apa nama tu uh, rumus sahaja dan kemudian uh, dia ada satu dua soalan tu dia berkaitan dengan shock wave. Jadi uh, saya tinggalkan dulu kerana kita tidak belajar idea shock wave. Okay, tetapi sekiranya pelajar ada buku teks bolehlah untuk melihat uh, tutorial uh, yang ada di dalam buku teks. Saya ambil tutorial tu daripada contoh soalan di dalam buku teks. Maksudnya bukan uh, awak bukanlah awak terpaksa apa nama tu terpaksa buk, uh, buat sendiri tak. Awak just buka buku teks bab compressible flow. Dan uh, cebisan daripada buku teks tu saya ada upload juga dalam website. So awak boleh download yang uh, bahagian tersebut lah. Okay. So dia hanya just penggunaan uh, equation yang saya tunjukkan sebelum ini. Awak hanya masukkan dan awak uh, menyelesaikan masalah secara matematik. Cuma saya harap awak dapat faham mungkin di dalam buku teks portal mereka menggunakan simbol yang agak berbeza. So mereka mungkin menggunakan mark uh, MC sebagai uh, critical mark number dan di dalam nota saya mungkin saya menggunakan uh, M star. So saya harap uh, pelajar bukan uh, sekadar menghafal simbol. Pelajar perlu menghafal nama terms tersebut. Contohnya di dalam test satu diberi uh, nilai apa circulation value. Uh, ramai pelajar yang uh, komplain uh, mereka tak pernah tahu uh, circulation value tu apa. So awak kena faham bahawa circulation value tu adalah gamma dan zeta adalah vorticity. Kerana ada sesetengah simbol yang kita kata tidak begitu universal. Banyak je macam gamma tu tak tak terlalu universal. Ada buku teks yang menggunakan simbol lain dan sebagainya. Oleh itu, itu sebab di dalam kelas saya, saya akan tekankan berkenaan dengan nama parameter tersebut. Jadi di dalam saya menyelesaikan tajuk Compressible flow ni Saya harap uh, pelajar dapat alert Berkenaan dengan uh, Mark number critical Mark number stagnation And so on and so forth Kerana itu lebih penting Berbanding dengan awak hafal M0, M star dan sebagainya Okay boleh eh So kita pergi kepada Tutorial nombor 5 Explain why The Bernoulli equation Cannot be accurately used For compressible flow Then Uh, kita kena selesaikan permasalahan ini. So, A flows isentropically through a converging diverging nozzle. At a section in the converging section, A1 equals 0.1 meter square, P1 equals 600 kilopascal ABS, T1 equals 20 degree Celsius and MA1. So, Mach number at 1 is equal to 0.6. Okay, please bear in mind, Mach number is Dimensionless number So maksudnya mark number tidak ada meter per second Atau sebagainya Ia adalah ratio Di antara Hat laju sesuatu objek Hat laju sesuatu gas Dengan Hat laju bunyi So jadi kita kata Dia akan bahagikan hat laju bunyi Dengan uh, Hat laju sesuatu objek Dengan hat laju bunyi Oleh itu unit pun akan kita Cancel sekali Oleh itu dia tidak ada uh, Unit dia seperti renot number. Dia tidak ada unit. So, mark number 1, 0.6. Okay. Pengiraan uh, penulisan mark number ni adalah M-A-C-H. Mark. Bunyi dia mark. Okay. okay. Awak jangan sebut much number pula. Okay. So, dia memang nama dia mark number. Okay, mark number eh. So, dia ada uh, dia sound of K. Okay. So, yang ini saya harap awak dapat alert uh, berkenaan dengan uh, sebutan. Okay. And for section 2, in the diverging a part of the nozzle, determine A2, P2 and T2 if mark number 2 is equal to 3.0. So, soalan ini straightforward. Yang awak perlukan ialah kebolehan awak untuk imagine bagaimana situasi ini berlaku. So, dinyatakan di dalam soalan ia adalah converging, diverging nozzle. So, maksudnya dia adalah satu nozzle yang mengecil dan akhirnya kembali membesar okay and then our imagine kita ada point 1 at inlet and then we have point 2 at outlet di sini dan kita cuba senaraikan parameter yang ada pada setiap section so kita tahu bahawa a1 telah diberi dia kita juga tahu p1 dan kita beri juga t1 dan kita juga telah ketahui mark number 1 kemudian untuk m2 dia minta kita untuk mengira apakah A2, apakah P2 dan apakah T2 tetapi dia diberi mark number 2 sebagai 3.0. So maksudnya kita uh, ada uh, parameter yang perlu kita selesaikan. Okay. So tetapi di sini kita dapat alert bahawa nilai mark number telah diberi untuk kedua-dua keadaan. Okay, maksudnya mark number 1 telah ada dan mark number 2 telah ada. So jadi yang sebenarnya uh, untuk keadaan ini kita hanya uh, straightforward menggunakan equation. Step 3 yang telah uh, saya nyatakan bahawa advantage untuk awak ingat rumus ini. So sekurang-kurangnya tiga rumus ini mesti awak ingat kerana ada ketika di dalam soalan final ataupun soalan test 2 kami tidak memberi sebarang rumus kerana kami berpendapat bahawa rumus ini adalah rumus yang wajib para pelajar ingat. Sama seperti Bernoulli equation, sama seperti continuity equation. Okay, so yang ini saya harap awak dapat ingat. So, daripada equation ini kita boleh nampak kita sebenarnya mengira ratio temperature between two points ataupun pressure between two points ataupun Uh, okay, ni density between two points and pressure between two points. Jadi kalau kita melihat keadaan ini, kita mungkin ada P1, kita perlu mencari P2. Kita ada T1, kita perlu mencari T2. Dan kita ada A1, kita boleh kita perlu mencari A2. Jadi apa yang perlu kita buat sebenarnya, kita hanya menggunakan rumus ini. So jadi uh, apa yang perlu kita buat, kita imagine lah kita ada data pada point satu kemudian kita ada data untuk point dua so apa yang perlu kita buat kita hanya masukkan di dalam equation so jadi untuk mendapatkan nilai T2 okay, memadai untuk awak masukkan di dalam rumus ini dan seterusnya untuk mendapatkan nilai P2 memadai untuk awak mengisi di dalam rumus ini dan untuk mendapatkan nilai a di sini so awak bolehlah menggunakan rumus ini kerana rumus ini melibatkan uh, ratio di antara a1 dan a2 okay, saya tidak tunjukkan apa nama tu pengiraan kerana pada anggapan saya ia hanyalah satu uh, apa apa uh, penyelesaian matematik Okay, sampai di sini ada apa-apa permasalahan. Awak dah boleh imagine ke uh, penggunaan rumus yang kita uh, kita derive sebelum ini? Okay, saya harap dapat uh, pelajar dapat uh, mencuba perkara ini. Okay, kemudian uh, apa sebab uh, uh, Bernoulli equation tidak boleh digunakan? At high Mach number, compressibility effect is significant in the Bernoulli equation. Thus, Bernoulli equation can only be used for low mark number uh, which is mark less than 0.3 is the limit. So ini uh, adalah skema jawapan yang saya dapat untuk soalan ini. Tetapi secara kefahaman okey tak semestinya awak boleh menulis uh, awak perlu ingat dan uh, menulis perkara dengan uh, begitu bombastik. Itu bukan uh, elemen seorang engineer. So seorang engineer mereka boleh Uh, mereka tahu sebab kenapa boleh guna kenapa tidak boleh guna dan dalam masa yang sama awak kena faham bahawa awak perlu juga menulis dengan baik supaya pembaca boleh faham apa yang awak maksudkan so yang paling mudah sekali untuk menerangkan kenapa Bernoulli equation tidak boleh digunakan di dalam uh, penyelesaian compressible flow kita tahu compressible flow membawa maksud uh, bendali tersebut dimampatkan Maksudnya bendali tersebut termampat Sama ada uh, Apa yang dimaksudkan dengan termampat Maksud density boleh bertambah Dan boleh berkurangan Oleh itu sekiranya berlaku Perubahan density Kita perlu untuk mengira Dengan menggunakan rumus Yang mempunyai Simbol density juga Jadi di dalam uh, Bernoulli equation kita ada uh, P, P over Rho G Campur V square over 2G, campur Z. Okay, tetapi memang betul kita kata kita ada density di sini. Tetapi, okay, di dalam Bernoulli equation kita tidak ada rho 1 equal to P2 and P rho 2G. So, kita tidak ada rho 1, rho 2 di sini. Okay, oleh itu ini menyebabkan kita kata sebenarnya di dalam Bernoulli equation uh, changes of density is actually not accounted. So maksudnya ia tidak diambil kira di dalam Bernoulli equation. Okay itu uh, yang sebenarnya uh, the basic idea uh, apa nama tu uh, di dalam uh, uh, derivation Bernoulli equation kerana ia lebih kepada energy potential energy dan juga kinetic energy. Dia tidak ada kena-mengena dengan uh, density. Okay, jadi yang ini saya harap awak dapat uh, imagine maksudnya ialah kita perlu kita perlukan equation yang mengambil kira nilai density. Oleh itu kita bermula uh, pengiraan apa nama tu? Uh, pengiraan compressible flow ni daripada idea uh, ideal gas law PV equal nRT. Okey, so daripada idea tersebut kita akan uh, derive tiga uh, ataupun empat equation utama untuk compressible flow. Kes okay, seterusnya kita pergi untuk melihat uh, soalan nombor so, enam. A. What is mark number? Discuss its important. Determine the velocity of mark number of bullet fired in uh, standard air if the mark angle is 30 degree. Take R equal 287, k equal 1.4 and temperature is 15 degree Celsius see a uh, preliminary design of a wind tunnel to produce mark number 3.0 at the exit is desired. The mass flow rate is 1 kg per second for P0, mean stagnation pressure equal to 90 kilopascal ABS, T 0 equal 15 degrees Celsius. Determine the throat area, the outlet area, the velocity, pressure, temperature and density at outlet. So di sini, uh, Pertama, what is mark number? Discuss is important. Saya rasa saya tidak ada jawapan di sini. Saya harap pelajar dapat boleh mencari. Idea dia ialah mark number. Kita kata adalah satu unit number dimensionless. Tidak berdimensi. Okay. Yang digunakan untuk menggambarkan uh, kelajuan gas ataupun kelajuan sesuatu objek yang laju dan kita relatif kepada uh, relatif kepada hat laju bunyi. So Mengapa ia penting? Awak boleh terangkan. Okay, salah satunya ialah kerana apabila halaju semakin tinggi, compressibility wujud. Maksudnya gas menunjukkan ciri-ciri mampatan. Oleh itu, pengiraan uh, peng, uh, pengiraan oleh kerana ia melibatkan apa namanya itu halaju yang tinggi, lebih mudah untuk kita simbolkan ataupun untuk kita relatively compare dengan uh, halaju bunyi. Okay. Dan banyak lagi awak boleh cari berkenaan dengan uh, ke apa kepentingan kita belajar uh, mark number. Soalan B uh, lebih kepada uh, apa nama tu? Uh, perjalanan uh, mark cone, mark wave dan sebagainya dan uh, soalan C lebih kepada penggunaan rumus. Okay, kita pergi kepada uh, berkenaan dengan mark number. So mark number, the ratio of velocity of fluid in an undisturbed Uh, stream to the speed of sound mathematically mark number can be written as mark equal velocity over speed of sound the mark number given as an important information about the type of flow in general the flow of a fluid is divided into the following four types okay subsonic flow m less than 1 sonic flow m equal to 1 supersonic flow m larger than 1 to 6 and hypersonic flow is Mach number greater than 6. Okay, yang ini antara contoh uh, keterangan yang awak boleh uh, yang awak boleh gunakan untuk menerangkan berkenaan dengan Mach number. Okay, untuk soalan B. Okay, untuk soalan B di sini kita lebih kepada uh, penggunaan uh, pengiraan uh, laju bunyi. So kita tahu had laju bunyi boleh dikira dengan menggunakan square root KRT so kita masukkan K sama 1.4 KR adalah 287 dan T di dalam apa nama tu temperature di dalam Kelvin dan kita boleh uh, dapatkan nilai C ataupun speed of sound sebagai 340.2 meter per second kemudian uh, saya rasa saya tidak perlu untuk melukiskan lagi kerana di dalam beberapa tutorial yang lepas uh, kita telah melihat apa nama tu uh, berkenaan dengan formation of mark cone Okay awak dah tahu mark angle dan sebagainya oleh itu kita menggunakan idea mark angle sin alpha sama dengan C over V so jadi kita masukkan sin 30 so kita boleh masukkan had laju bunyi yang kita dapat dan seterusnya kita boleh mengira had laju gas tersebut adalah 680.4 meter per second dan kita boleh mengira mark number dengan membuat Pembandingan, comparison antara had laju sesuatu objek dengan had laju bunyi. Oleh itu kita bahagikan nilai 640 dengan 340. Kita boleh dapat bahawa mark number yang terhasil adalah sama dengan 2. Okey seterusnya kita cuba menjawab soalan C. Diketahui bahawa uh, mark number adalah 3 pada outlet. Mass flow rate adalah uh, 1 kilogram per second P0 ataupun stagnation pressure adalah 90 kilopascal dan uh, temperature adalah 24 darjah celsius. Jadi untuk mengira the throat area A star okay, yang ini rumus yang pada saya uh, advantage untuk awak ingat. Okay. So rumusnya adalah m dot max maksudnya mass flow rate maximum times square root r t naught divide by 0.686 p naught. Ini adalah rumus yang telah diringkaskan. So kita sebelum ini di dalam nota banyak lagi uh, ada beberapa rumus yang menunjukkan uh, hubungan di antara a naught, p naught dan sebagainya. Sebenarnya ia adalah sebahagian daripada itu dan cuma ini telah diringkaskan sebab kita ada nilai 0.686 dan sebagainya. Jadi kita masukkan semua nilai, kita dapati bahawa A asterisk sama dengan 0.00074 meter square. So di sini awak kena faham bahawa nilai asterisk di sini adalah reflect keadaan pada throat kerana uh, asterisk melambangkan critical. So kita ada uh, M star maksudnya critical mark number. So A, A star adalah critical area iaitu area pada uh, pada bahagian throat. Okay, throat ni bahagian mana? Bahagian yang paling kecil di dalam Converging Diverging Nozzle. Pada bahagian leher lah tu dia kata uh, throat. Okay, so kemudian soalan nombor dua kita perlu untuk mengira outlet area. So outlet area di sini bagaimana kita untuk mengira kerana kita dilihat di sini kita mungkin agak kekurangan data kita hanya ada area A star di sini dan kita perlu mengira apakah A pada outlet Okay, so di sinilah uh, kita boleh uh, apa nama tu uh, menggunakan table untuk menyelesaikan masalah jadi bagaimana uh, kita Uh, ingin menggunakan table saya dah tunjukkan tadi awak pun boleh buka pdf yang melibatkan table awak pertama awak kena pastikan table tersebut menggunakan gas yang kita gunakan maksudnya di dalam soalan ini kita menggunakan air oleh itu kita perlu membuka table berkenaan dengan air so maknanya kalau soalan ini dia menggunakan helium table yang saya beri pada awak tidak boleh digunakan kerana table yang saya beri itu adalah untuk udara air So, jadi maksudnya table itu sesuai dan kita ketahui bahawa pada outlet mark, num mark number yang dihasilkan adalah sama dengan 3. Jadi, apa yang kita buat? Kita cari di manakah kedudukan mark number 3. So, kita dapat di situ. Kemudian, kita aim kepada semua sekali data yang ada di sini. Okay. Dan soalan berkehendakkan area. Oleh itu, kita fokus kepada kolom yang ini. Oleh itu, kita boleh uh, mengatakan bahawa A over A star, ratio ni adalah 4.235. Okay, so jadi uh, membawa maksud sekiranya uh, outlet area A. Okay, so sekejap. Okay, jadi apa yang boleh kita buat? Kita boleh menulis outlet area dia adalah ini. Maksudnya A over A star sama dengan 4.2346. So, kita boleh calculate the value of A dengan cara 4.23 didarabkan dengan 0.00474. So, kita dapat nilai A pada outlet. Maksudnya nilai area pada outlet di sini adalah sama dengan kosong perpuluhan kosong dua kosong kosong tujuh dua meter square. Satu lagi perkara yang aa uh, kompulsori bagi awak wajib untuk awak tahu ialah di dalam menyelesaikan masalah compressible flow saya galakkan awak semua memberi jawapan yang paling tepat. Maksudnya titik perpuluhan dia banyak sikit. Kerana apa? kita menggunakan idea ataupun kita menganalisa sesuatu keadaan dengan had laju yang tinggi. Jadi maksudnya kalau awak uh, anggap dia Okey minta maaf. Okey saya sambung semula. Jadi kita boleh mengira outlet area dengan cara melihat table. So kita kita ketahui bahawa mark number adalah sama dengan 3. Oleh itu kita melihat kedudukan mark number sama dengan 3 di dalam table dan kita fokus kepada data di sini. Kemudian oleh kerana data ataupun soalan berkehendakkan kepada area, jadi kita fokus kepada kolom yang memberi data area. Oleh itu, kita boleh dapat bahawa ratio antara A over N, A, A star adalah 4.2346. Jadi, kita boleh tulis seperti ini. Dan kita boleh masukkan nilai A star. Seterusnya, kita boleh mengira nilai A di sini sama dengan 0.02007 meter square. So, ini adalah satu cara untuk kita menyelesaikan masalah berpandukan kepada table Okey seterusnya seterusnya kita perlu untuk mengira uh, velocity, pressure, temperature dan density at outlet. So jadi sama juga kita boleh menyelesaikan masalah ini straightforward dengan uh, table. Seperti yang kita ketahui pada outlet Mark number adalah sama dengan oleh itu kita fokus kepada data yang sama row dengan nilai mark number sama dengan 3 So jadi kita dapat P over P naught sama dengan uh, 0.0272 uh, Row over row naught sama dengan 0.0762 dan T over T naught sama dengan 0.3571 So saya ingatkan sekali lagi di dalam uh, penyelesaian compressible flow ini saya harap pelajar dapat pergi kepada very detail number sehingga banyak titik perpuluhan. Contohnya walaupun kita ada 2.9 uh, katakan walaupun mark number adalah 2.89 adalah salah untuk awak mengambil nilai 290. Kerana perbezaan 0.1 mark number sebenarnya akan menghasilkan perbezaan sebanyak 32 meter per second. So maknanya apa nama tu perbezaan tersebut terlalu besar untuk kita anggap sebagai ralat. Jadi sekiranya soalan tersebut uh, memberi mark number sama dengan 3 uh, sama dengan uh, katakan mark number So awak tak boleh nak simplifykan sebagai 2.9 atau 3.0 tak boleh. Awak kena menggunakan interpolation calculation. Carilah nilai P over P naught, Rho over Rho naught, T over T naught untuk 2.95. Saya rasa pelajar faham. Contohnya kita ingin mencari nilai yang di tengah-tengah 2.35. So kita boleh membuat interpolation calculation di sini. So maksudnya uh, saya rasa yang itu saya tidak perlu tunjukkan. So kemudian kita kata uh, satu lagi idea ataupun satu lagi rumus yang awak kena tahu ialah untuk pengiraan Rho not, Okay, iaitu dengan menggunakan rumus ini atau kita menggunakan rumus ideal gas law. So maknanya density Rho sama dengan P over RT. Okay, yang ini saya rasa uh, pelajar telah uh, mempelajari perkara ini di uh, kursus termodinamik dan juga applied termo. So jadi uh, saya rasa uh, saya tak perlu ulas perkara ini. Okey jadi apa yang kita gunakan ialah setelah kita mengetahui ratio ini oleh itu kita boleh bawa nilai stagnation uh, pressure stagnation density dan juga stagnation temperature ke sebelah kanan. Jadi kita boleh mengira pengiraan seperti ini kita boleh dapat pada outlet ialah 2.448 kilopascal abs Temperature adalah negatif 66.6 degrees celsius Density adalah 0.0802 kilogram per meter padu Dan velocity sama juga dengan 625 meter per second okay, Pengiraan velocity saya menggunakan rumus ini Dan awak sebenarnya boleh juga kita mengira velocity dengan menggunakan idea Mark number sama dengan velocity over uh, speed of sound. Okay, yang itu uh, uh, saya rasa awak boleh cuba untuk uh, di rumah dan insya Allah awak akan dapat nilai yang sama. Okay, seterusnya kita akan membincangkan soalan tujuh. So, explain briefly the development of a conical mark wave by a supersonic flow. So, saya dah terangkan sebelum ini pembinaan ataupun uh, uh, bagaimana uh, conical mark wave terhasil. So, B, in an Army airplane test flight, the meter device recorded on the ground giving an altitude of the plane is 6,000 meters and average temperature is 5 degrees Celsius and the airplane speed is constant at 18 kilometers, 1800 kilometers per hour. So what is the distance that the airplane has to travel from the meter device before the sound of the airplane is first heard? Okay, yang ini saya rasa awak pun dah boleh imagine. Kita menggunakan segitiga, kita menggunakan mark, uh, uh, mark uh, angle untuk menyelesaikan masalah. Okay, C, Uh, at a point in a supersonic airflow, the pressure and temperature are 10 kilopascal and negative 60 degrees Celsius, respectively. If the stagnation temperature at this point is 57 degrees Celsius, find the Mach number and the stagnation pressure at this point. Assume isotropic flow. So, a student can solve this problem by using the table provided. Can also. Okay. So given uh, air specific ratio k is equal to 1.4 and gas constant r is equal to 287 joule per kilogram kelvin. Untuk soalan A dan B saya rasa tidak ada masalah kita pernah menyelesaikan uh, permasalahan ini cuma untuk soalan C saya harap pelajar boleh imagine apa yang berlaku kerana ketika soalan ini dikeluarkan untuk test 2 ramai pelajar yang agak terkeliru dengan perkataan at this point. Kerana pelajar boleh melukis uh, diagram okay? dia boleh melukis a uh, convergent dia kata uh, at at a point means maknanya pada satu titik okey diberi pressure adalah 10 kilopascal temperature adalah 60 darjah celsius Kemudian, uh, dia kata, if the stagnation temperature at this point is, is 57 degree Celsius. So, jadi pelajar kata, macam mana soalan ni? Tadi cakap negatif 60, then 57 darjah Celsius pula. At this point. Okay, kerana sebelum ini di dalam tutorial kita, kita melibatkan dua point. Maksudnya, point sini dan point sini. Jadi, pelajar dengan mudah dapat faham okey point ini adalah negatif 60 darjah celsius pada point ini adalah 57 darjah celsius okey kalau kalau melibatkan dua point tetapi di dalam soalan ini dia refer kepada one single point at this point so so macam mana ni dia dia satu titik ada dua temperature ke macam mana okey maksud soalan ini ialah okey maksud soalan ini ialah Sekiranya gas bergerak, pada point ini dia mempunyai pressure 10 kilopascal dan negatif 60 darjah celsius. Okay. Tetapi sekiranya pada point ini kita immediately stop. Maksudnya kita berhentikan aliran itu serta-merta. So apa akan berlaku sekiranya aliran tersebut diberhentikan? Tentulah ia akan mencapai stagnation condition. So maksudnya sekiranya pada titik ini kita berhentikan aliran serta-merta so everything akan menjadi stagnation condition so maksudnya mark number akan menjadi mag number uh, stagnation mark number pressure akan jadi stagnation pressure temperature akan jadi stagnation temperature density akan menjadi stagnation density so itu yang dimaksudkan dalam soalan ni maknanya ketika udara mengalir dengan certain speed suhu dia adalah negatif 60 darjah celsius tetapi kalau kita immediately stop untuk point tersebut temperature dia akan increase menjadi 57 darjah Celsius. Find the mark number and the stagnation pressure at this point. Okay, lagi satu yang awak kena faham di sini ialah soalan berkenaan dengan find the mark number. Kerana ada pelajar menjawab, oh find the mark number, oleh kerana dia stagnation, so mark number equal to zero. So awak pun dapat jawab markah zero. Okay, kerana kita tahu stagnation uh, condition adalah mark number zero, tetapi uh, stagnation condition di dalam soalan ini lebih kepada seolah-olah imajinasi kita. By right, aliran akan bergerak. Tetapi kita imagine what happen kalau kita immediately stop at certain point. Maknanya kita create stagnation condition. Jadi find the mark number membawa maksud Apakah mark number yang berlaku pada titik ini sebelum kita jadikan titik tersebut sebagai stagnation point? Itu soalan dia. Okay, so boleh eh. So saya, uh, saya harap pelajar dapat faham apa yang dikendaki uh, di dalam soalan. So, uh, saya ringkaskan untuk soalan A, ini adalah antara contoh uh, di dalam nota untuk uh, apa nama tu pembentukan mark wave. So, sekiranya ada objek tidak bergerak, jadi wave akan akan keluar seperti ini. Tetapi sekiranya objek bergerak ke kanan, kita dapati akan ada sedikit mampatan di sini dan sekiranya objek bergerak lebih laju lagi sehingga menyamai had laju bunyi, kita dapati bahawa wave akan berkumpul di sini dan sekiranya uh, objek bergerak dengan lebih laju lagi dan memecahkan dinding ini okay, yang dikenali sebagai shock wave ni okay? dan memecahkan dinding shock wave ini maka berlakulah sonic boom so yang ini kita kata awak boleh uh, apa nama tu tengok dalam uh, YouTube maknanya letupan yang berlaku apabila jet bergerak lebih laju daripada mak number 1 so kenapa sonic boom tu berlaku kerana kita pecahkan mampatan di sini. So, dia bukan masalah kita pecahkan mampatan. Mampatan tu adalah lebih kurang apa? Mampatan tu adalah sebenarnya mampatan molekul udara yang terbentuk. Okay, di angkasa lepas, tidak ada sonic boom. Kerana tidak ada molekul yang kita mampatkan di sepanjang perjalanan kapal, kapal angkasa kita. Dan kalau mengikut uh, teorinya, di angkasa kita boleh mencapai speed yang lebih tinggi kerana, kerana tidak ada resistance ok itu uh, kita cerita uh, di bahagian lain okey so jadi uh, sonic boom tu dia berbunyi dia sebab apa kerana kita pecahkan pressure okey itu uh, ya sebab yang uh, berlaku sonic boom okey untuk soalan B untuk soalan B kita fokus kepada kapal terbang yang uh, terbang dengan ketinggian 6000 meter dan dia membentuk Uh, mark angle di sini. So kita pertama sekali kita ubah had laju kapal terbang kepada unit meter per second. Kita kena menyelesaikan masalah dengan menggunakan uh, apa nama tu unit SI. Oleh itu kita convert, kita boleh dapat 500 meter per second. Kita perlu mencari uh, apakah had laju bunyi yang berlaku pada ketinggian 6000 meter. So kita masukkan nilai temperature, R dan juga K adalah constant untuk uh, udara kita boleh mengira halaju laju bunyi ialah 334.22 meter per second. Oleh itu, setelah kita mengetahui halaju laju objek dan juga halaju laju bunyi, okay, kita boleh mengira mark number iaitu ia sekitar 1.496. Okay, so kemudian uh, daripada uh, segitiga yang kita ada, kita boleh dapatkan nilai alfa dengan menggunakan rumus ini. Ia sekitar 41.95 darjah. Dan kita boleh mengira apakah jarak X dengan menggunakan trigonometri mudah. X di sini ialah 6,675 meter. So saya harap uh, pelajar dapat mencuba untuk menyelesaikan masalah ini kerana kita telah uh, membincangkan berkenaan dengan uh, uh, penggunaan mark angle dan sebagainya di dalam pengiraan kapal terbang. Untuk uh, di dalam tutorial sebelum ini. Okay, kita pergi kepada uh, soalan C. Okay, at a point in a supersonic airflow, the pressure and temperature are 10 kilopascal and negative 60 degrees Celsius respectively. If the stagnation temperature at this point is 57 degree, find the Mach number and the stagnation pressure at this point, assume isentropic flow. So, ini yang di uh, yang saya maksudkan di dalam bentuk tadi. So, yang ini saya buat dalam bentuk yang mungkin berbeza. Maksudnya ada angin mengalir, udara mengalir daripada poin satu dan masuk ke poin dua dan akhirnya bergerak keluar. So di dalam soalan ini dia fokus kepada satu poin saja. So contohnya kita fokus kepada poin yang ini. So jadi pada asalnya ia bergerak dengan uh, certain velocity dengan certain pressure dan certain temperature. So soalan dia what happen sekiranya objek ini kita berhentikan serta-merta. So apabila kita berhentikan serta-merta kita dapati bahawa temperaturenya akan meningkat dan kita perlu untuk mengira apakah mark number tersebut. Mark number di sini lebih kepada fokus apakah halaju asal gas yang mengalir pada point ini. Okey, saya dah terangkan uh, perkara ini uh, di peringkat awal tadi. So, kemudian di sini uh, uh, kita cuba selaraskan semua sekali unitnya. Kita ada 10 kPa, so saya tulis sebagai 10 dan 10 kuasa 3 pascal, negatif 60 darjah adalah 213 Kelvin, 57 darjah adalah 330 Kelvin. So, kita ingin mencari mark number, kita ingin mencari stagnation pressure. Oleh kerana aliran adalah isentropik. Okey yang ini uh, di dalam silibus kita, kita hanya menggunakan uh, anggapan bahawa aliran adalah isentropik flow kerana kita beranggapan uh, kita perlu menggunakan cara lain untuk uh, mengira kehilangan uh, haba disebabkan oleh heat transfer. Okey uh, kehilangan tenaga disebabkan oleh sinaran eh. Okey yang itu kita tak masukkan dan uh, bermaksud kita boleh menyelesaikan dengan menggunakan rumus yang kita ada. Kerana apa? Di sini hint dia ialah kita ada nilai T dan kita ada nilai T0. Jadi maksudnya awak anggaplah nilai T di sini adalah T1 dan nilai T0 di sini adalah T2. Dan kita masukkan di dalam equation M2 di sini kerana ia refer kepada stagnation condition oleh itu M di sini adalah M2 sama dengan kosong kerana ia adalah stagnation. Oleh itu, kita boleh mencari nilai M1 kerana nilai M1 ini adalah nilai, nilai M. Okay, kita tak menggunakan nombor. Okay, jadi, sekiranya kita selesaikan masalah ini dengan menggunakan apa nama tu, rumus yang diberi di sini. So, kita boleh dapati bahawa nilai M di sini adalah sama dengan 1.657. Dan kita kena ingat nilai M, mark number tidak mempunyai sebarang unit. Dan seterusnya kita uh, mengira untuk uh, pressure, sama juga kita menggunakan rumus yang kita ada Kita masukkan P2 sebagai P0 Kita masukkan P1 sebagai 10 kPa Kita ada K1.4 M2 sebagai uh, Stagnation uh, Mark Number Sama dengan kosong dan M1 sama dengan 1.557 dan uh, nilai 1.557 ini sebenarnya kita telah uh, mengira di peringkat awal ke oh, satu poin ada dalam soalan ke satu Okay. boleh Mark number 1.657. Okey, yang ni saya silap kot. Uh, yang, yang ini adalah 1.657. Uh, 657. Nilai ini, mark number di sini adalah sebenarnya adalah jawapan yang ini. Okey, okay, so boleh. So maksudnya kita ambil nilai mark number di sini, masukkan uh, nilai di sini. Okey, dan kita boleh dapat nilai stagnation pressure ialah 46.27 kilopascal. So di sini triknya ialah Uh, yang awak kena ingat ialah sekiranya awak ingin menggunakan nilai pressure di dalam bentuk kilopascal so pastikan kedua-duanya adalah di dalam kilopascal so maksudnya kalau di atas ini awak masukkan 10 kilopascal dan P1 di sini mungkin awak dapat jawapan 5 so 5 di sini membawa maksud ia adalah 5 kilopascal juga ok so yang ni saya harap awak dapat alert kerana di dalam pengiraan unit khususnya di dalam fluid 2 ni unit kita anggap adalah teramat penting maksudnya kalau awak just tulis P1 sama dengan 5 so tidak ada markah kalau awak tulis P1 sama dengan pascal saja pun tidak ada markah walaupun nilai 5 tu betul so jadi awak kena tulis 5 kilo pascal so sekiranya awak ubah P2 ni awak gunakan pascal sahaja mungkin awak tulis uh, 10,000 pascal So di sini mungkin awak akan dapat 5000 Pascal. Okey, so saya harap awak dapat alert perkara ini kerana nature equation ini lebih kepada ratio. So maknanya ratio dia akan menggunakan unit yang sama. Jadi di dalam pengiraan compressible flow tidak menjadi agensi untuk kita ubah unit. Maksudnya kalau awak nak kekal dalam kilopascal boleh tetapi membawa maksud jawapan juga akan dalam bentuk kilopascal. Okay. Cuma di sini awak betulkan di sini uh, mark number di sini adalah uh, 1.657 kerana nilai tersebut adalah nilai yang kita dapat di sini. Okay boleh? Saya Okay. Sekarang cuma kita nak tunjukkan uh, kepada awak maksudnya cara kita menyelesaikan masalah dengan menggunakan table. So jadi kita selesaikan masalah yang pertama dengan table kita ketahui bahawa okay first trick table ini ialah awak kena dapatkan ratio dulu sama ada P over P, P over P not, T over T not, rho over rho not. So macam awak tengok dalam soalan, ada tak nilai yang telah diberikan kedua-duanya sekali. So kita tengok dalam soalan ini, kita ada nilai temperature. So maknanya kita ada nilai temperature pada certain point dan juga nilai stagnation temperature. Oleh itu, kita kira nilai ratio di antara t over t not itu yang uh, dilihat di sini kalau kita mengira t over t not eh kalau kita mengira t over t not kita bahagikan 213 dengan 330 kita dapat 0.6455 jadi kita tengok a uh, nilai 0.6455 di dalam table yang kita ada sekali lagi awak kena alert jika uh, So, soalan ini menggunakan air ataupun menggunakan udara awak boleh menggunakan table yang saya beri dalam WhatsApp group tetapi sekiranya permasalahan ini melibatkan gas yang lain helium atau sebagainya so kita tak boleh nak gunakan table tersebut kerana uh, setiap table uh, direka khusus untuk certain uh, gas so maksudnya awak tak boleh nak guna untuk setiap gas Okay. itu so, pertama kedua awak kena tengok di dalam table pastikan ia ya, awak mengira ratio yang sama seperti yang saya katakan tadi ada table mengira t t not over t ada table mengira t over t not so jadi kalau uh, table kita adalah t over t not so kita buatlah t over t not so kita dapat 0.6455 okay, tetapi setelah kita cari kita tidak ada 6455 kita hanya ada 6447 dan 6502 oleh itu apa yang perlu kita buat kita perlu untuk mengira dengan tepat. Okey, apakah nilai apa nama tu? nilai yang lain. Okey, nilai yang lain di sini, nilai di antara 0.6447 6502. So jadi maksudnya yang ini awak kena buatlah interpolation calculation. Saya tak tunjukkan di sini. Saya beri awak idea sahaja. Jadi maksudnya kita ada 6502, kita ada 6447. So awak kena cari apakah uh, sekiranya T over T naught sama dengan 6455. So apakah nilai ratio untuk P over P naught dan apakah nilai mark number yang ada di sini. Yang itu awak kena buat. Awak tak boleh nak anggap dia dia sama aja. Okey, kerana jawapan akan menghasilkan awak akan dapat markah kosong kerana awak tidak uh, apa alert tentang uh, perbezaan ataupun uh, maknanya uh, mark number walaupun nilai dia kecil dia reflect kepada satu kelajuan yang tinggi. So kalau anda kata kita kira kita boleh dapat bahawa nilai A sama juga dengan mark number so dia akan sama dengan 1.657 dan uh, P0 sekiranya kita kira so jadi maksudnya P0 adalah nilai B mark number adalah nilai A so nilai A sama dengan 1.657 dan nilai P0 kita boleh dapat 46.27 kilopascal so jadi uh, jawapan yang kita dapat sebenarnya adalah sama dengan pengiraan cuma mungkin leceh sedikit untuk kita mengira nilai yang sebenar berdasarkan interpolation table di sini So, saya rasa yang ini tidak ada masalah bagi awak kerana apa uh, nama tu saya rasa awak dah memahami uh, awak boleh mengira uh, perkara ini dengan cepat. Ada pelajar yang uh, suka menggunakan table, ada pelajar yang lebih berminat untuk memasukkan equation. Kedua-duanya menghasilkan uh, markah yang sama, tidak ada perbezaan.